Apabila kita baca ghairil maghduni, kat sini kita kena tahu ini adalah huruf ghain. Namanya adalah ghain. Kita kena tahu dulu kat sini adalah huruf ghain. Maaf, boleh ke ustaz kalau kita solat sunat sedangkan kita ada solat qadha? Utamakan yang qadha sebab yang qadha tu wajib. Solat sunat tu boleh buat kan, tapi mesti memperbanyakkan qadha. Jangan lalai daripada qadha tapi memperbanyakkan qadha, dahulukan qadha. Kalau ada peluang buat yang sunat baru buat yang sunat. Okey. Ustaz, boleh ke baca Fatihah dalam qiraat, contohnya qiraat Kisah, Nafi', Khalaf dan lain-lain? Boleh, tak ada masalah. Kalau kita pandai, kalau kita pandai dalam macam-macam qiraat, bacalah. Sebab qiraat tu tidak salah. Okey, boleh. Okey. Jadi, kita mula-mula sekali, kita kena sebut kat sini adalah ghain. Dia kena apa baca? Ghain. Kalau qadha zuhur tak masuk waktu, boleh ke? Boleh. Bila-bila masa je boleh, qadha. Okey. Pertama sekali, kita kena sebut huruf ghain tu betul dulu. Dia bunyi dia ghain, bukan bunyinya ghain. Kan? Kita baca dia ghain, bukan. Kita kena baca dia ghain, bukan ghain. Kalau kita baca ghain, sebutan huruf kita tu salah dah. Kan? Kita kena baca ghain dengan tebal. Okey. Faham ke faham? Okey. Muhammad Hafizuddin, makhraj ghain kat mana ya ustaz? Makhraj ghain kat mana? Okey. Sebenarnya saya suka ajar cara sebut je dalam Fatihah ni. Sebab apa? Sebab kalau kita pergi kepada teknikal-teknikal begitu, takut ramai orang tak boleh nak follow kan. Okey. Boleh. Jadi makhraj ghain ni sebenarnya, sebab ada yang tanya, kita bagi tahulah. Tapi saya tak nak fokus pada teknikal tu. Nanti takut kita pening, kita tak pernah dengar kan benda tu kan. Okey. Makhraj ghain ini dia adalah termasuk dalam makhraj halqum kan. Dia duduk pada hujung halqum sekali dengan makhraj huruf kha. Hujung halqum ni, hujung. Nak dekat dengan anak tekak dah. Tapi tak guna lidah. Halqum, bahagian halqum saja. Jadi dia ada sifat istilah. Kita kena tahu istilah ni apa, bermaksud tebal. Mesti dibaca dengan tebal. Yang tu yang saya nak highlightkan. Kan? Kita kena baca huruf ghain ini dengan tebal. Ghairil. Bila saya ajar sebut ghain tadi, sebab tu bunyi dia ghain, bukan ghain. Salam ustaz, kalau kita tak hafal doa kunut macam mana? Tak payah bacalah, tak hafal sebab sunat je. Tapi sunat muakkad. Kalau kita tak baca, kita rugi besar. Jadi sebabnya kita hafal lah. Saya banyak nak qadha solat tapi tinggi nak solat tarawih. Wajib qadha dulukan ustaz dari tarawih. Boleh buat tarawih tapi utamakan qadha. Faham ke faham? Teringin nak buat tarawih, buatlah tarawih. Lepas buat tarawih, buat qadha. Boleh? Buat tarawih. Nanti buat qadha. Tapi sebaiknya utamakan qadha. Sebab kalau kita buat qadha, kita telah menyelesaikan perkara yang wajib. Dan kita dapat pahala. Qadha tu pahala dia lebih banyak daripada kita buat tarawih tu. Kan? Saya ceritalah pasal benda lain. Kalau solat sunat pun, solat sunat ba'diyah insya' adalah solat sunat mu'akkad. Bila mu'akkad, dia lebih utama daripada solat tarawih tu. Solat tarawih bukan sunat solat mu'akkad. Kan? Jadi lebih utama. Kalaulah solat sunat pun ada yang lebih utama daripada solat tarawih, bagaimana mungkin solat yang wajib qadha tu akan jadi lebih rendah daripada tarawih? Jadi kalau sebab apa siap yang wajib tu di bulan Ramadan ni digandakan dengan 70 kali ganda. Dan kata setengah ulama,
Kalau kita qada solat wajib ketika solat tarawih, kita dapat pahala tarawih juga. Ha. Kalau kita belum mandi wajib jam 9 pagi, masih sah puasa, ustaz, sah lagi puasa. Qada 12, tarawih 8 je. Tarawih pun dah baru buat. Boleh, tak ada masalah. Fardhu awal, boleh. Boleh buat gitu. Cuma jangan tak qada je. Okey. Okey. Boleh kita fokus pada Fatihah kejap. Jadi kita sebut ghain ni, jangan sebut ghain, semuanya sebut dengan betul terus. Namanya adalah ghain. Cuba sebut ikut saya. Ghain. Dia sebut apa? Ghain. Cara eja dia. Kalau kita eja dalam Melayu, dia akan jadi ghain. Kita tak baca ghain. Kita tak baca ghain. Kita baca ghain. Jadi bila kita baca dengan betul dah, ghain, makhraj dia adalah pada hujung halqum, maka bunyi dia akan betul. Bila kita, kadang kita kena ingat, huruf ghain ini tak ada qalqalah. Ni, qalqalah, lantunan suara. Ataupun kita panggil istilah dia tawallud. Jadi ketika kita sebut ghain ni, kita tak boleh baca ghairil maghdu, maghdu. Kita tak boleh baca maghbu. Kat sini ni banyak salah ni. Ada orang baca ghairil maghdu, dia baca dal. Dia tukar huruf dot ni jadi dal. Maga, dah lah dia buat maga. Buat maga. Macam baca animal lah pula. Kan? Ghairil maga, maga. Ghairil maga bu. Ghairil maga bu. Boleh? Okey. Kalau kita buat maghdu tu, kalau kita baca macam ni. Maghdu. Cara baca yang betul adalah ghairil maghdu. Bunyi menggelegak ni dalam halqum ni, hujung halqum ni menggelegak kat situ. Maghdu. Jangan magha. Jangan kita baca maghbu. Kita nak baca maghbu. Ghairil maghbu. Bukan ghairil maghbu. Ah, macam berkoma-koma. Bukan nak buat kahak. Kalau kahak ni kha. Kahak tu kha. Dia ni macam berkoma-koma kan. Kita koma-koma tu kan betul. Koma-koma tu. Ha, itulah. Maghbu. Maghbu. Bukan maghbu. Faham ke faham?